Selamat pagi. Hari ini kita akan membuat latihan dan menyiapkan latihan buku aktiviti jilid 1 muka surat 62. Cuyi bu jilid 1 tiliu seye ha. Unit 11 selamat sentiasa. Selamat si anchun. Sentiasa si hancang, chang-chang de isi ha. 所以 selamat sentiasa， 我们希望说都是在安全的，然后做什么事情都是能够保持安，照顾我们的安全哦。来 ，mari kita lihat latihan muka surat 62。你看一下， 先不要直接做哦，你先看，lihat gambar dulu dan baca lah ayat yang diberi。 Ada tiga soalan, no? Yuk, santi de timu. Baik, soalan yang pertama, ni kan, zai ta sou san, zai ta sou san, zeli, zeige, ho? Zeige, omen jau ta topi kele, keledar. Ya, apabila anda menggunakan motosikal, hoce si basikal, mestilah menggunakan topi keledar. Ini topi keledar. Ini, zeige le, zeige si 自行车，自行车是 bicycle 呀 ，bicycle。 gambar kedua， 你看 gambar kedua di sebelah arun ni， di sebelah arun ialah pintu pagar， lipa， 我们讲 pintu pagar， 你 pintu pagar。 第三题呢 ，soalan nombor tiga， tengok di tangan dia， di tangan dia yang bulat ni kita panggil pelampung， 这个叫 pelampung， OK， pelampung， 这个， 那么这个是 kolam， 来， sebelum kita menyelesaikan latihan， mari kita lihat dua perkataan， 我们要学两个字先， 第一个字呢， 你看， ini ialah， 刚才我们学了， 这是 topi keledar， 哦， topi keledar， 没， topi keledar 就在这个男生手上，就在他的手上，所以在你的手上就是在你那儿的东西， yang dekat sekali dengan kamu， yang paling berhampiran dengan kamu， 你拿着的那个东西，你就讲这是，是吗？这是是 ini， 你看这是 ini， 所以这个人他讲。 Ini topi keledar ini， 这个这是你用 ini。那么这个男的有远离他，你看有一点的距离哦，有远离，有离他远一点。那么怎么讲呢？你看有比较远一点，他不可以讲 ini 了咯。这一个男的他可以讲 ini topi keledar。那么这一个小孩子呢，他要讲啊那个了，那个是什么呢？ itu， 对 ，itu， itu， itu， 哦，那个是 itu， 好了，所以你知道这个是 ini， 那个是 itu， 那个是 itu， baik。 Kita lihat soalan yang pertama， mari kita baca bersama-sama ya。 Pakailah， pakailah topi keledar ini。 Sali， kuat sikit suara ya， pakailah topi keledar ini， Zali， baik， nama Zali ya， 怎么回答呢？ macam mana Zali nak menjawab soalan？ OK， 所以第一件事情， 你说好的， 好的， 你就要用 baik lah， 看 ejaan baik lah， 我们写一写 B， 我用铅笔写哦 ，b a i k l a h， baiklah， OK， baiklah， baiklah 的意思说好的。那么他跟他的爸爸讲话，父亲讲话，所以你要讲 ayah， 这是 y a h， 哦，baiklah， ayah， nokta。 Saya akan pakai topi keledar
itu halte papa. 你从这边抄哈，把该把该辣这个辣丢掉，所以 saya akan 我将会把开从这边抄把开 topi keledar 啊，你看爸爸讲 ini， 可是 Zali 会比较远一点 ，Zali 要换成 itu 哦 ，nok ta 好吗？所以你讲 baiklah koma ayah nok ta。S 大写，因为是 nokta 过后 S 要大写哦。Saya akan pakai topi keledar itu nokta. Baiklah nomor dua, kunci pintu pagar itu Arun. Mari kita baca bersama-sama. Kunci pintu pagar itu Arun. Jadi, so, ini adalah pintu pagar.他妈妈说一度，因为它是有距离的。你看这边到这里，它是有距离的哈。Okay, jarak dia dari sini ke sini ada jarak， 所以是比较远一点，就讲一度啊，请你关那一个篱笆。所以这现在阿润很靠近篱笆，阿润讲这个篱笆，所以呢 ，baiklah ibu， 好的妈妈，记得 b 大写 ，b huruf besar。Baiklah, lalu ni fang koma, okay, ibu nok ta, hau lah koho esta siya, saya akan, 我将，所以你从这边抄 kunci 这个 k 小写啊 ，kunci pintu pagar 啊，现在这个是 itu， 不过现在 Arun 很靠近，所以是 ini 这个礼拜 ini nok ta， okay， saya ulang semula， mari kita baca。Kunci pintu pagar itu Arun. Baiklah ibu, saya akan kunci pintu pagar ini. Okey. Seterusnya kita soalan yang terakhir. Ini tadi ialah pelampung. Gunakan pelampung ini, Weihan.Gunakan pelampung ini, Weihan. So, Weihan cakap, 因为他讲这个是 ini， 所以 Weihan 讲的时候di sini apabila Weihan bercakap， Weihan perlu cakap i itu 啊，因为是那个，这是他父亲在讲这个哦。Baik， jadi baiklah ayah， saya akan guna pelampung itu。好的。爸爸 ，nokta， saya akan， 所以再从这边抄 ，salin dari sini， gunakan， 那你 gunakan， pelampung， pelampung， ini， ini lah， ini， tukar kepada， 这边远一点， itu， 注意一下哦。Okay， mari kita baca sekali lagi， gunakan pelampung ini， Weihan， okay。Baiklah ayah, saya akan gunakan pelampung itu. Itu dia muka surat 62. Baca dan siapkan terus dalam buku aktiviti. Terima kasih.